Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tumbuh cermai di hujung puri datang Umai pekenal diri. Terus bersama saya Umai Wahid dalam 15 minit MMTV edisi 4 September 2023. Kita ke berita utama. Selepas 77 hari dibicarakan, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini melepas tanpa membebaskan DNAA Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi daripada 47 petuduhan rasuah, pecah amanah dan pengubahan wang haram dana Yayasan Akabudi. Hakim Datuk Colin Lawrence Sekwira, kini Hakim Mahkamah Rayuan membenarkan permohonan Jabatan Peguam Negara AGC agar prosiding perbicaraan dihentikan bagi kesemua petuduhan terhadap timbalan Perdana Menteri itu. Mahkamah turut menolak permohonan pasukan pembelaan Aga Ahmad Zaid dilepas dan dibebaskan daripada pertuduhan-pertuduhan yang dihadapinya. Ketua Bahagian Rayuan dan Perbicaraan AGC Datuk Muhammad Dusuki Mohtha menggariskan 11 alasan bagi menyokong permohonan Aga Ahmad Zaid dikenakan DNE di bagi semua 47 pertuduhan. Antara alasan itu termasuk pihak pendawaan perlu mengkaji keterangan saksi-saksi bagi membolehkan Suranjaya Percugaan Rasuah Malaysia SPRM menjalankan siasatan lanjut terhadap bukti baharu yang dikemukakan olehnya. Alasan lain menyentuh isu yang dibangkitkan dalam resentasi bahawa pendawaan dibuat secara cuai dan terburu-buru serta beliau menjadi mangsa pendawaan terpilih kerajaan terdahulu. Dalam perkembangan sama Ahmad Zahid melahirkan rasa syukur dan beliau turut mengucapkan penghargaan kepada barisan peguam dan kepimpinan AMNO yang turut sama memberikan sokongan moral kepadanya selama ini. Kerajaan Perpaduan menegaskan tidak akan bertolak ansur dengan mana-mana pihak yang cuba menghasut rakyat sehingga menyebabkan berlakunya perpecahan antara kaum. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata beliau terbuka untuk dikritik tetapi sebarang cubaan menghasut rakyat sehingga mencetuskan konflik dalam masyarakat yang berbilang kaum adalah tidak boleh dibiarkan. Jelasnya beliau tidak akan mencapuri dan menyerahkan kepada pihak berkuasa untuk melakukan siasatan mengikut peruntukan undang-undang. Beliau berkata demikian ketika berucap pada ceramah mega perpaduan madani pilihan raya kecil PRK Parlimen Pulai di Tampoi semalam. Anwar yang juga pengurusi Pakatan Harapan menambah rakyat harus menolak pihak yang menggunakan politik kebencian dan ekstremis. Dalam masa sama, beliau memberi jaminan bahawa kerajaan perpaduan akan bertahan sehingga tamat penggal dalam memastikan ekonomi dipulihkan sekaligus menarik kemasukan pelaburan asing. Polis Diraja Malaysia PDRM membuka siasatan terhadap bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berhubung ucapannya berkaitan fatwa politik dalam ceramah pilihan raya kecil PRK di Kempas, Johor kemarin. Mengesahkan kepada utusan Malaysia, Ketua Polis Negara Tan Sri Razakuddin Hussein berkata siasatan dibuka di bawah Seksyen 505 Kurungan B Kanun Keseksaan kerana mengeluarkan kenyataan yang menimbulkan ketakutan dan kegentaran awam dan Seksyen 233 Akta Komunikasi Multimedia 1998. Pengurusi Perikatan Nasional itu didakwa menyatakan haram hukumnya bagi mereka yang mengundi calon Pakatan Harapan Suhaizan Kayat pada PRK Parlimen Pulai pada Sabtu. Dalam pada itu, polis selesai mengambil keterangan Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang di Pejabat PAS Pusat Jalan Raja Laut yang didakwa mempertikai kuasa lembaga pengampunan dalam satu ceramah baru-baru ini pada pukul 12.30 tengah hari tadi. Setiausaha politiknya, Muhammad Syahir Cik Sulaiman berkata Abdul Hadi memberikan kerjasama baik sepanjang proses rakaman percakapan itu dijalankan. Ujarnya, Abdul Hadi tidak mengelak daripada memberi keterangan kepada polis sebaliknya terpaksa menangguhkan proses tersebut bagi menjalani rawatan di sebuah hospital di Terengganu. Seramai 927 pemilih terdiri daripada pegawai polis dan anggota akan menunaikan tanggungjawab mereka pada hari pengundian awal Pian Raya Kecil PRK di Parlimen Pulai esok. Mengikut data Suranjaya Pian Raya SPR, seramai 46 orang akan mengundi di pusat mengundi awal bilik gerakan Balai Polis Kempas, manakala 881 orang akan mengundi di Dewan Nusantara Markas Pasukan Polis Marin PPN Wilayah 2. Kedua-dua pusat mengundi awal akan dibuka serentak pada jam 8 pagi namun tempoh masa mengundi di Balai Polis Kempas adalah sehingga jam 12 tengah hari. Sementara itu, pusat mengundi awal di markas PPM Wilayah 2 akan ditutup pada jam 5 petang. PRK itu diadakan susulan kematian Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kosar Hidup KPDN, Datuk Seri Salahuddin Ayub yang juga penyandang kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Simpang Jerap pada 23 Julai lepas. Bagaimanapun, tiada penggunaan awal untuk kerusi don tersebut. Putusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan mereka? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, catan kosong, hartanah, tenda, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari? Semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari iklanneka.com.my. Kita kembali lagi. Seorang lelaki ditahan reman selama seminggu bermula hari ini selepas disyaki menyebabkan kematian penjawat awam dalam pergaduhan di sebuah kedai makan di Jalan Lama Pasir Putih Macang hadapan Hospital Macang semalam. Perintah reman tersebut dikeluarkan oleh Majistret Amal Razin Alias bagi membolehkan siasatan terhadap suspek berusia 46 tahun itu dijalankan mengikut seksyen 302 Kanun Keseksaan. Semalam utusan online melaporkan suspek dan mangsa yang berusia 51 tahun bertumbuk kerana lelaki tersebut didakwa mempunyai hubungan sulit dengan isterinya. Ketua Polis Kelantan Datuk Muhammad Zaki Harun berkata suspek telah hadir ke IPD Macang untuk membuat laporan polis sebelum ditahan bagi siasatan lanjut. Dalam kejadian kira-kira pukul 11 pagi semalam, mangsa seorang penjawat awam telah meninggal dunia di Hospital Macang akibat mengalami kecederaan serius pada bahagian muka, parah pada kedua-dua belah mata dan patah tulang rusuk sebelah kiri. Seorang pengasuh mengaku tidak bersalah atas dakwaan melakukan penderaan terhadap seorang kanak-kanak lelaki berusia satu tahun di sebuah taska di Bandar Bestari Perdana Pasir Gudang bulan lalu. Tertuduh Farahin Abdul Kadir, 28 tahun, membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan di hadapan hakim Datuk Cik Wan Zaidi Cik Wan Ibrahim. Berdasarkan kertas pertuduhan, suspek didakwa menyebabkan kanak-kanak lelaki di bawah jagaannya mengalami kecederaan fizikal pada pukul 3.49 petang 25 Ogos lalu. Dia didakwa di bawah seksyen 31(1)(a) Akta Kanak-Kanak 2001 yang yang memperuntukkan hukuman penjara tidak lebih 20 tahun atau denda tidak lebih RM50,000 atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Mahkamah kemudian menetapkan wang jaminan sebanyak RM8,000 dengan seorang penjamin beserta syarat tambahan tertuduh tidak boleh mengganggu mangsa atau saksi sehingga kes selesai. Cik Wan Zaidi turut menetapkan 4 Oktober depan sebagai tarikh sebutan semula kes. Seorang penunggang basikal terpelantin selepas dirempuh oleh sebuah kereta yang ketika itu cuba memotong kenderaan lain di sebuah persimpangan lampu isyarat di Blackburn, England semalam. Ketika pemandu berkenaan memotong kereta yang sedang berhenti di lampu isyarat, mangsa sedang menunggang basikal dengan laju menyebabkan dia terpelanting akibat dirempuh. Kejadian itu dirakam melalui kamera televisyen lita tertutup CCTV dan berlaku kira-kira pukul 7.40 malam waktu tempatan Kamis lalu. Mangsa yang dipercayai berumur dalam lingkungan 30-an terpelanting dan jatuh di bahagian belakang kereta itu sebelum pemandu berkenaan bergegas membantunya. Dia kemudian dihantar ke sebuah hospital dan mengalami patah tulang. Sementara itu, pemandu kereta berusia 23 tahun tersebut dilaporkan telah ditahan oleh pihak polis untuk membantu siasatan. Tindakan pantas seorang anggota polis menyelamatkan bayi berusia 8 bulan yang tercekik dengan memberikan pertolongan kecemasan kepada mangsa di tengah lebuh raya mendapat pujian orang ramai. Kejadian itu berlaku di Michigan, Amerika Syarikat pada minggu lalu ketika kejadian pegawai Brandon Fraser yang sedang bertugas di Warren mengesan sebuah kenderaan dipandu laju melepasi kereta peronda polis di Rebuh Raya dan menyedari keluarga dalam kereta itu mengalami kecemasan. Mereka merayu dibenarkan membawa bayi mereka yang tercekik ke hospital. Fraser terus bertindak memberi bantuan kecemasan dengan menepuk bahagian belakang bayi itu sehingga bayi itu boleh bernafas semula. Video yang tular dalam media sosial itu mendapat pujian dan reaksi positif daripada rata-rata warga net. Anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal naga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di akhbar Utusan Malaysia. Berita ekonomi. Pemasangan panel solar di atas bumbung kediaman bukan sahaja dapat mengurangkan bebanan bil elektrik rakyat bagi jangka masa panjang malah selari dengan peralihan negara ke fasa ekonomi hijau. Pada Mei lalu, Menteri Ekonomi Rafizi Ramli mengumumkan bahawa kerajaan akan memperkenalkan langkah baru bagi mempermudahkan dan menyebarluaskan penggunaan solar di kediaman domestik dilihat bakal merancakkan lagi penggunaan tenaga boleh diperbaharui itu. Selain itu, Rafizi pada pelancaran pelan hala tuju peralihan tenaga negara NETR pada Julai tahun ini turut memaklumkan kerajaan akan memberi tumpuan membenarkan lebih banyak projek perumahan bandar bersepadu bersekala besar untuk mempakejkan pemasangan panel solar atas bumbung. Katanya ia bagi menggalakkan lagi pemasangan panel solar di atas bumbung kediaman secara komersial tanpa pembiayaan kerajaan dan pemaju boleh menetapkan harga masing-masing. Bagaimanapun, terdapat persoalan dalam kalangan rakyat mengenai cadangan berkenaan sama ada ia bakal menyebabkan kenaikan harga rumah atau tidak memandangkan kos pemasangan panel solar di atas bumbung dianggarkan berharga antara RM40,000 hingga RM50,000. Sejumlah 880 permohonan melibatkan peruntukan pembiayaan sebanyak RM290 juta ringgit telah diluluskan Perbadanan Usahawan Nasional Berhad PUNB kepada 780 buah syarikat Bumi Putra di Kedah sejak penubuhan agensi berkenaan. Ketua Jabatan Pemasaran dan Komunikasi PUNB Ahmad Nazli Idris berkata, daripada jumlah tersebut sebanyak 25 juta ringgit pembiayaan telah diberikan kepada 50 buah syarikat di Langkawi. Bagaimanapun daripada 780 buah syarikat yang pernah dibantu PUNB sejak 1991 hanya sekitar 160 syarikat sahaja masih aktif menerima pembiayaan PUNB manakala bakinya ada yang sudah tamat atau dikenakan tindakan undang-undang kerana gagal membayar semula pinjaman. Ditanya mengenai jumlah pembiayaan yang diluluskan PUNB kepada usahawan di Kedah secara am dan Langkawi secara khususnya pada tahun ini, beliau berkata agensi berkenaan telah meluluskan kira-kira RM4 -kira juta ringgit pembiayaan kepada 9 usahawan di negeri Jelapang Padi itu setakat 31 Julai. Ujar beliau PUNB menyasarkan untuk membiayai antara 8 hingga 10 syarikat Bumi Putra di Kedah sehingga 31 Disember tahun ini dengan sasaran pembiayaan berjumlah RM5 juta. Ringgit. Beralih ke berita sukan. Pemain pertahanan skuad negara Matthew Davis mengakui Syria dan China adalah pasukan paling sukar ditentang pemain Harimau Malaya berdasarkan kedudukan ranking. Kata Davis, aksi bertemu kedua negara itu juga boleh dianggap sebagai medan untuk menguji keserasian sebelum pasukan negara berdepan kejohanan lebih besar pada masa akan datang. Sementara itu menurut Davis, dia percaya jurulatih Kim Panggon juga memiliki pendekatan berbeza untuk mengharungi dua perlawanan persahabat Itan itu yang akan diadakan di Chengdu nanti. Terdahulu pemain berusia 28 tahun itu mengakui sudah bersedia untuk mengharungi jadual padat di peringkat kelab dan kebangsaan sehingga awal tahun depan dengan beberapa siri kejohanan penting menanti. Pasukan Arsenal mempamerkan kebangkitan dramatik apabila meraih kemenangan 3-1 ke atas seteru tradisi Manchester United pada aksi Liga Perdana Inggeris EPL di Stadium Emirates awal pagi tadi. Skuad kendalian Erik ten Hag mencipta kejutan apabila meraih gol pembukaan hasil ledakan Marcus Rashford menerusi gerakan serangan balas pantas pada minit ke-26 selepas menerima hantaran Christian Eriksen. Namun kegembiraan The Red Devils tidak bertahan lama apabila Kapten Arsenal Martin Odegaard berjaya menyamakan kedudukan apabila menyudahkan umpanan Gabriel Martinelli berselang seminit kemudian. Skuad kendalan Mikel Arteta dihadiahkan sepakan penalti pada awal babak kedua selepas Kai Havertz dijatuhkan tetap dibatalkan oleh pengadil selepas meneliti video bantuan pengadil VAR. Gol kemenangan yang ditunggu akhirnya tiba pada masa kecederaan selepas Declan Rice meledak gol hasil daripada sepakan penjuru untuk meletakkan keputusan 2-1 buat The Gunners. Kemenangan Arsenal akhirnya terjamin apabila penyerang gantian Gabriel Jesus meledak gol ketiga sebelum visil penamat ditiupkan dengan kedudukan 3-1 kekal sehingga tamat perlawanan. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok selasa 5 September 2023. Jangan lupa dapatkan akibat utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Umar Wahid. Assalamualaikum dan jumpa lagi.